kementerian pendidikan Malaysia dan juga ketua pengarah pelajaran Malaysia. Tahun ini adalah tahun yang sangat mencabar dan kita semua tidak pernah melalui situasi sebegini sebelum ini. Kita dapat lihat seluruh dunia terkesan dengan pandemik COVID-19. Tidak terkecuali negara kita. Pandemik Covid-19 memberi kesan yang cukup mendalam kepada sektor pendidikan. Sekolah terpaksa ditutup selama hampir 4 bulan di mana seramai lebih 5.7 juta orang murid tidak dapat hadir ke sekolah. Dalam usaha memastikan murid dapat mengikuti pembelajaran secara berterusan pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran secara dalam talian atau kaedah lain yang bersesuaian telah dilaksanakan dalam tempoh tersebut. Terima kasih kami ucapkan kepada guru atas kesungguhan melaksanakan tanggungjawab dan juga kepada ibu bapa yang sentiasa memberi sokongan kepada anak-anak mereka dalam menghadapi situasi yang sukar ini. Kita semua telah berusaha melakukan yang terbaik walaupun terdapat pelbagai kekangan. Namun kami sedar terdapat kelemahan dalam pelaksanaan pembelajaran secara dalam talian. Kaedah home-based learning adalah sesuatu yang baharu dalam kalangan guru, murid dan ibu bapa. Selain itu, ramai dalam kalangan murid tidak dapat mengikuti pembelajaran secara dalam talian kerana akses kepada teknologi komunikasi yang terhad ini menyebabkan keberkesanan pengajaran dan pembelajaran yang berasaskan home-based learning agak terhad jika dibandingkan dengan kaedah secara bersemuka jika situasi ini berterusan murid akan menghadapi kesukaran untuk mencapai tahap penguasaan minimum dalam setiap mata pelajaran yang diikuti ini akan memberi kesan kepada minat dan motivasi murid untuk terus mengikuti pengajaran dan pembelajaran. Hubungan murid dengan sekolah juga akan terkesan kerana mereka telah terasing dari suasana persekolahan untuk satu tempoh yang panjang. Kami yakin murid ibu bapa dan guru menyedari betapa perlunya sekolah dibuka semula bagi membolehkan pengajaran dan pembelajaran secara bersemuka dapat dilaksanakan dalam keadaan selamat. Susulan itu berdasarkan pandangan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dan Majlis Keselamatan Negara MKN Sekolah telah dibuka semula untuk murid kelas peperiksaan awam pada 24 Jun yang lalu. Hari ini genap seminggu murid tingkatan 5 dan 6 kembali ke sekolah dengan kehadiran yang memberangsangkan. Sejak sekolah dibuka, purata kehadiran murid di seluruh negara adalah 92.4%. Hari ini juga merupakan hari pertama murid prasekolah, tadika dan tabika kerajaan serta swasta kembali ke sekolah. Alhamdulillah, anak-anak kita dapat kembali belajar secara bersemuka dengan kebiasaan baharu di sekolah. Dari segi pemantauan, kami dapati semua sekolah mematuhi garis panduan. Guru dan murid nampaknya begitu teruja dan bersemangat ke sekolah. Ibu bapa melalui Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG dan Kumpulan Sokongan Ibu Bapa KSIB turut memberi sokongan dan bantuan kepada pihak sekolah. Bagi memantau kesiapsiagaan sekolah KPM telah menggerakkan jawatan kuasa pengurusan pembukaan semula sekolah JPPSS di peringkat kementerian, Jabatan Pendidikan Negeri JPN dan Pejabat Pendidikan Daerah PPD. Kami sentiasa memberi keutamaan kepada kesihatan dan keselamatan murid, guru dan warga sekolah sepanjang mereka berada di sekolah. Di samping itu, Bilik Gerakan Pembukaan Semula Sekolah telah beroperasi mulai 17 Jun 2020. Petugas di bilik gerakan ini akan memberi penjelasan ke atas sebarang persoalan berkaitan pembukaan semula sekolah. Pada 10 Jun 2020, kami memaklumkan bahawa pembukaan semula sekolah bagi murid selain daripada kelas peperiksaan awam akan dilaksanakan secara berperingkat berdasarkan nasihat KKM dan MKN. Tentunya ibu bapa tertanya-tanya bagaimanakah situasi persekolahan anak-anak apabila sekolah dibuka sepenuhnya kelak. Untuk makluman, ruang dan kapasiti setiap sekolah adalah berbeza. Setelah mengambil kira aspek penjarakan sosial ada sekolah yang dapat menampung kehadiran murid seperti biasa dan ada juga yang sebaliknya. Oleh yang demikian, pengoperasian sekolah perlu dilaksanakan dengan menggunakan pendekatan berbeza mengikut kapasiti dan keupayaan masing-masing. Berdasarkan analisis dan perincian yang telah dilaksanakan, KPM telah mengenapasti tiga model pengoperasian pembukaan penuh sekolah yang perlu dijadikan panduan oleh pentadbir sekolah mengikut kesesuaian dan situasi di sekolah masing-masing. Model pertama adalah model satu sesi. Model ini adalah untuk sekolah yang mempunyai bilik darjah atau ruang yang mencukupi bagi menempatkan semua murid dalam satu sesi setelah mengambil kira penjarakan sosial. Model kedua adalah model dua sesi. Model ini adalah untuk sekolah sedia ada yang telah beroperasi secara dua sesi ataupun sekolah satu sesi yang kini perlu beroperasi secara dua sesi kerana tidak mempunyai ruang yang mencukupi bagi menempatkan semua murid dengan mengambil kira penjarakan sosial. Model ketiga adalah model penggiliran. Model ini adalah untuk sekolah yang tidak mempunyai ruang mencukupi bagi menempatkan semua murid walaupun dengan melaksanakan model dua sesi. Kebanyakan sekolah di dalam kategori ini adalah sekolah yang terletak dalam kawasan berkepadatan penduduk yang tinggi. Bagi model penggeliran untuk sekolah menengah, murid tingkatan 5 dan 6 perlu hadir ke sekolah setiap hari manakala kehadiran murid tingkatan 1 hingga tingkatan 4 perlu dibuat secara bergilir-gilir mengikut kelas atau aliran tertentu pihak sekolah hendaklah menentukan bentuk penggiliran yang sesuai berdasarkan keperluan murid contohnya jika sekolah mempunyai ruang yang mencukupi Murid tingkatan 4 akan turut hadir setiap hari Ke, Keutamaan diberi sebagai persediaan untuk menduduki peperiksaan SPM pada tahun hadapan Bagaimana pula model penggiliran bagi murid sekolah rendah? Murid tahun 1 hingga tahun 6 boleh hadir secara bergilir-gilir mengikut kelas atau tahap Dalam hal ini pihak sekolah yang menentukan bentuk sesuaian untuk model penggiliran ini, kaedah pembelajaran murid adalah secara hybrid iaitu secara bersemuka di sekolah semasa hari persekolahan dan secara home based learning di rumah untuk hari-hari mereka tidak dijadualkan tidak dijadualkan berada di sekolah. Maklumat senarai sekolah mengikut model yang telah ditetapkan akan dimaklumkan oleh KPM selewat-lewatnya seminggu sebelum sekolah dibuka semula sepenuhnya. Sudah tentu ada dalam kalangan ibu bapa atau penjaga bagi murid di sekolah berasrama yang bimbang akan keselamatan anak-anak mereka apabila tinggal di asrama kelab. Usah khawatir. Kami telah mendapatkan pandangan KKM mengenai langkah-langkah keselamatan di asrama sekolah. Pembukaan semula sekolah berasrama akan dilaksanakan mengikut kapasiti asrama sekolah masing-masing. Asrama yang mempunyai kapasiti yang mencukupi setelah mengambil kira penjarakan sosial akan beroperasi seperti biasa. Manakala bagi asrama yang mempunyai kapasiti ruang terhad setelah mengambil kira penjagaan sosial pada peringkat awal hanya sebahagian murid sahaja dapat tinggal di asrama. Antara kekangan utama adalah penggunaan penggunaan katil dua tingkat atau double decker. Kami telah meneliti perkara ini bersama-sama KKM Mengikut saranan KKM, pada peringkat awal kemasukan, murid hanya menggunakan katil bawah sahaja. Namun, selepas tempoh 14 hari, kumpulan murid baharu dibenarkan masuk ke asrama dengan menempatkan murid sedia ada di katil atas manakala murid baharu di katil bawah. Prosedur ini diteruskan sehingga semua murid dapat kembali di asrama. Setelah mengambil kira saranan KKM, secara umumnya untuk asrama yang menggunakan katil dua tingkat, semua murid dijangka dapat kembali ke asrama dalam tempoh 28 hingga 42 hari daripada 24 Jun 2020 mengambil kira pusingan 14 hari. Tempoh untuk kembali ke asrama ini bergantung kepada bilangan murid dan akan ditetapkan oleh pihak sekolah. Sudah pasti guru, murid dan ibu bapa tertanya-tanya bilakah tarikh pembukaan penuh sekolah. Berdasarkan penilaian ke atas kesiapsiagaan dan persiapan pembukaan semula sekolah, kami yakin bahawa semua sekolah telah bersedia untuk dibuka semula. Pentadbir sekolah juga telah membuat perancangan teliti bagi menguruskan kemasukan murid sepenuhnya. Namun dalam membuat keputusan mengenai pembukaan semula sekolah KPM sentiasa merujuk kepada KKM dan MKN Berdasarkan situasi semasa penularan wabak COVID-19 KKM dan MKN bersetuju bahawa pembukaan penuh sekolah boleh dilaksanakan dalam tempoh terdekat Setelah mengambil kira saranan KKM dan MKN, KPM menetapkan supaya pembukaan semula sekolah untuk murid bukan kelas peperiksaan awam dilaksanakan secara berperingkat. Bagi sekolah menengah, murid tingkatan 1 hingga tingkatan 4 serta murid kelas peralihan akan kembali ke sekolah bermula pada hari Rabu 15 Julai 2020. Untuk sekolah rendah pula, murid tahun 5 dan tahun 6 akan kembali ke sekolah pada hari Rabu 15 Julai 2020. Manakala tarikh pembukaan semula sekolah bagi murid tahun 1 hingga tahun 4 adalah pada hari Rabu 22 Julai 2020. Bagaimana pula dengan kemasukan murid tingkatan 6 semester 1 tahun 2020? Untuk makluman, keputusan penawaran kemasukan calon lepasan SPM 2019 ke tingkatan 6 semester 1 tahun 2020 boleh disemak mulai hari ini melalui portal KPM. Murid akan mendaftar pada hari Rabu, 15 Julai 2020. Tarikh pembukaan semula sekolah ini terpakai kepada semua sekolah kerajaan Sekolah bantuan kerajaan, sekolah swasta, sekolah antarabangsa dan mana-mana institusi pendidikan yang berdaftar dengan KPM. Bagi sekolah yang tidak berdaftar dengan KPM pula, mereka juga disaran untuk mengikut tarikh pembukaan penuh sekolah yang telah ditetapkan. Kami juga banyak menerima pertanyaan Bilakah pusat tuition, pusat bahasa, pusat perkembangan dan sebagainya boleh dibuka semula? KPM ingin memaklumkan bahawa semua institusi pendidikan swasta di bawah kategori pusat yang berdaftar dengan KPM boleh dibuka semula pada hari Rabu, 15 Julai 2020. Saudara-saudari Tahun 2020 merupakan tahun yang cukup mencabar bagi KPM. Pandemik COVID-19 merupakan satu situasi yang tidak pernah berlaku sebelum ini. Oleh yang demikian, penyelesaian untuk isu yang timbul sepanjang tempoh ini tentunya memerlukan pendekatan atau kaedah yang luar dari kebiasaan. Sebagai contoh, Meminda takwim, persekolah, meminda takwim persekolahan tahun 2020 merupakan satu cabaran yang amat besar bagi KPM. Bak kata pepatah, ditelan mati emak, diluah mati bapa. Selama ini takwim persekolahan setiap tahun hampir sama coraknya. Namun tahun ini keadaannya cukup berbeza. Seperti mana saya jelaskan pada awal tadi, KPM mendapati pengajaran dan pembelajaran murid secara dalam talian dan secara home-based learning adalah kurang berkesan berbanding secara bersemuka. Dalam membuat keputusan kompleks sebegini, kami perlu merancang dengan teliti. Kami mesti melihat secara menyeluruh dalam jangka sederhana dan dalam jangka panjang. Perancangan yang dibuat tidak boleh hanya tertumpu untuk tahun ini sahaja. Ini kerana kesan pandemik COVID-19 kepada sektor pendidikan tidak boleh diselesaikan dalam tempoh yang singkat. Apa yang menjadi keutamaan adalah untuk memastikan murid mempunyai tempoh pembelajaran yang mencukupi sebagai persediaan untuk tahun, tahun untuk tahun berikutnya. Memandangkan peperiksaan SPM tahun 2020 dijadualkan bermula pada minggu pertama Januari 2021, KPM telah mengambil kira keperluan untuk mengatur semula pelbagai aspek logistik bagi tujuan peperiksaan tersebut. Ini termasuklah memperincikan tarikh permulaan sesi persekolahan tahun 2021 bagi memastikan sesi persekolahan pada tahun hadapan berjalan lancar. perkara ini akan dimuktamadkan dalam takwim penggal dan cuti persekolahan tahun 2021. ibu bapa, guru dan murid yang dikasihi. kami memohon jasa baik semua untuk sama-sama bekerjasama dengan KPM bagi memastikan pembukaan semula sekolah bagi semua murid akan dapat berjalan dengan lancar dan anak-anak kita dapat bersekolah dalam keadaan yang selamat. Percayalah kami di KPM akan terus berikhtiar bersungguh-sungguh dalam menjalankan amanah yang diberikan kepada kami untuk memastikan generasi masa depan negara mendapat pendidikan yang terbaik. Setiap keputusan yang dibuat adalah bertunjangkan kepada asas-asas yang kukuh dengan mengambil kira kepentingan guru, murid dan ibu bapa bagi memastikan usaha untuk melahirkan generasi masa hadapan yang seimbang dari segi intelek, rohani, emosi dan jasmani dapat dicapai. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada soalan, silakan. Uh, Syukur, uh, soalan saya, apakah indikasi semasa yang dijadikan di, kayu ukuran oleh KPM untuk uh, dengan, dengan yakinnya membuka sesi persekolahan untuk semua pelajar walaupun negara kita masih belum bebas lagi dari wabak COVID-19. Thank you. Okay, Apakah justifikasi yang digunakan oleh KKM ya? Seperti mana saya jelaskan tadi, setiap keputusan yang kami di KKM ambil untuk membuka apa sahaja peringkat persekolahan, ya, kita berbincang dengan mendalam dengan teliti bersama-sama dengan pihak KKM dan juga pihak MKN ya apa yang pasti risikonya tetap ada itu kita tahu bahawa risikonya tetap ada tetapi apa yang perlu dilakukan oleh pihak sekolah dan dalam konteks kami KPM adalah untuk memastikan segala SOP yang ada dalam garis panduan dapat dipatuhi dengan baik ya sebab itulah jika dilihat di sekolah-sekolah penekanan yang diberikan adalah terutamanya dalam aspek social distancing atau penjarakan sosial dan juga dalam aspek kebersihan dan keselamatan anak-anak di sekolah. Sekali lagi saya ingin tegaskan bahawa keputusan ini dibuat selepas pembincangan yang mendalam bersama dengan pihak KKM dan MKN mengambil kira situasi COVID-19 yang bertambah baik pada akhir-akhir ini. Ada lagi? Saya Doktor, saya Rosli Nama. Baik, soalan yang pertama ya. Uh, Adakah hanya berfokus pada PDP saja, dan baga bagaimana pula dengan aktiviti kokurikulum, dan kurikulum? Boleh dijalankan seperti biasa atau tidak? Uh, dan soalan kedua, uh, model pengoperasian peng yang disebut doktor tadi, um, okay. boleh campur atau tidak model satu sesi, dua sesi pengguliran atau hanya satu sahaja? Terima kasih. Okay, soalan pertama, aktiviti kurikulum, aktiviti sukan, perhimpunan dan sebagainya tidak ada sebarang aktiviti kokurikulum atau aktiviti aktiviti sukan yang boleh uh, dijalankan sehinggalah kita memberikan maklumat lanjut ya buat masa ini pelajar datang ke sekolah adalah untuk tujuan pengajaran dan pembelajaran sahaja ya setiap keputusan berkaitan dengan aktiviti kokurikulum ataupun aktiviti sukan akan dimaklumkan dari masa ke semasa Berkaitan dengan model persekolahan tadi, setiap sekolah akan memilih satu model. Nah, setiap sekolah, saya ingin jelaskan bahawa pihak kementerian berbincang dan kami merangka tiga model pilihan yang sekolah boleh tetapkan berdasarkan kapasiti di sekolah. Jadi model ini pihak sekolah akan lihat kapasiti di sekolah, mengambil kira penjarakan sosial, model manakah yang terbaik. Maksudnya satu sekolah satu model sahaja. Jadi katakanlah sekolah itu mempunyai kapasiti yang cukup, maknanya dia ada bilik yang lebih, dia ada tempat, bilik-bilik sumber dan sebagainya yang boleh digunakan sebagai bilik darjah dan ada penjarakan sosial yang boleh dilaksanakan, maka mereka boleh memanggil pelajar-pelajar balik seperti biasa ada juga sekolah yang mana uh, sebelum ini contohnya satu sesi tetapi disebabkan oleh penjarakan sosial yang dibuat maka kapasiti untuk memanggil semua pelajar dalam satu sesi tidak boleh dilaksanakan dalam konteks tersebut sekolah tersebut pada umumnya akan kembali pada kami dengan memberi cadangan bahawa mereka akan memilih uh, model dua sesi. Jadi kita telah mendapat maklumat daripada sekolah beberapa buah sekolah uh, yang akan mengada, uh, melaksanakan uh, model satu sesi, model dua sesi atau model penggeliran. Cuma pada waktu ini kita masih melakukan perincian lagi. Ya, kita tengah pastikan bahawa ianya dapat dilaksanakan. Sebab itu, seperti mana saya maklumkan tadi, kita akan keluarkan senarai semua sekolah dan juga apakah model yang akan diguna pakai seminggu sebelum sekolah dibuka bagi membolehkan ibu bapa merujuk kepada senarai tersebut untuk melihat sekolah anak mereka sama ada sekolah anak mereka mengikuti model satu sesi ataupun model dua sesi ataupun model penggiliran. Ada lagi? Silakan. Assalamualaikum kondektor saya Rosma daripada RTM. Saya ya. ada dua soalan uh, berkaitan dengan uh, kantin. Adakah pelajar, terutama pelajar uh, murid sekolah rendah, diwajibkan untuk membawa bekalan makanan mereka sendiri dan bagaimana pemantauan? kebersihan sekolah khususnya di kantin dan tandas dibuat Ada, ataupun mungkin juga sudah tiba masanya aa, kementerian sendiri untuk membuat pemeriksaan secara menyeluruh terutama sekali di musim pandemik ini. Dan untuk soalan yang kedua untuk uh, terutamanya sekali di uh, murid tahap 1 darjah 1 dan uh, darjah 2 misalnya adakah kaki tangan sekolah boleh memberi jaminan untuk memastikan mereka mengikut SOP kebersihan memandangkan kita faham darjah 1 dan darjah uh, 2 apa umur mereka masih lagi terlalu muda mungkin mereka tidak merasakan SOP itu uh, begitu penting terima kasih Okey, saya ada soalan pertama berkaitan dengan kantin di sekolah rendah sama ada pelajar diwajibkan membawa bekalan makanan sendiri. Seperti mana kita sebut dalam garis panduan pembukaan semula sekolah pelajar digalakkan kita tak wajibkan digalakkan untuk membawa makanan sendiri dan saya ingin mengambil kesempatan ini untuk menjelaskan berkaitan dengan operasi kantin sekolah ya sekolah buat masa ini untuk pelajar tingkatan 5 dan tingkatan 6 kita dah lihat kantin beroperasi di mana semua makanan di kantin akan dibungkus terlebih dahulu ya semua makanan di kantin akan te dibungkus terlebih dahulu dan Waktu rehat akan dilaksanakan secara berperingkat ya. Dan secara umumnya sekiranya pelajar ke kantin untuk membeli makanan maka mereka perlu mematuhi penjarakan sosial. Sebab itu kalau kita lihat di kantin-kantin sekolah dah ada tanda penjarakan sosial bagi memastikan sekiranya pelajar beratur di kantin maka adanya penjarakan sosial dan tidak berlakunya kesesakan namun berdasarkan tinjauan kami ke sekolah-sekolah ada sekolah yang mengambil pendekatan yang sedikit berbeza ya ada sekolah yang uh, melakukan pre-order pre-booking siap-siap kepada pihak kantin pihak kantin menyediakan makanan yang yang diorder oleh pelajar ditempah oleh pelajar dan makanan ini dihantar ke bilik darjah jadi ada pelbagai keedah tetapi prinsip asas yang perlu dipatuhi oleh setiap sekolah adalah dalam sebarang pergerakan di kantin mesti ada penjarakan sosial dan makanan-makanan di kantin mesti dibungkus. Itu prinsip asas yang semua sekolah perlu patuhi yang kedua adalah berkaitan dengan sama ada murid di tahun 1 dan tahun 2 dapat mengikuti apakah kaedah-kaedah SOP yang telah di yang perlu dilaksanakan. Saya berkesempatan untuk melawat pelajar prasekolah yang memulakan persekolahan pagi ini dan alhamdulillah yang kita lihat dengan keadaan susunan meja yang yang teratur dengan adanya penjarakan sosial, pengawalan murid dalam bilik darjah adalah lebih lebih mudah. Ya, maknanya pelajar-pelajar ini duduk di kerusi masing-masing Dan apabila mereka duduk di kerusi itu Kita tahu ada penjarakan sosial Satu meter di antara satu sama lain Dan kami yakin di KPM insyaAllah Guru-guru ya, uh, dengan kerjasama ibu bapa Berpesan kepada anak-anak Dan kami yakin anak-anak di tahun 1 dan tahun 2 Akan turut sama Dapat mengikuti segala garis panduan yang telah ditetapkan Silakan Uh, semuanya, YB. uh, soalan saya berkenaan dengan status uh, sekolah tahfiz adakah akan dibuka dengan tarikh yang sama terutamanya sekolah tahfiz yang bukan di bawah KPM uh, seperti mana saya sebut dalam ucapan saya tadi sekolah-sekolah yang berdaftar dalam di bawah KPM perlu mengikuti tarikh yang seperti mana yang kita tetapkan manakala sekolah-sekolah yang tidak berdaftar dengan KPM disarankan supaya mematuhi saranan atau mematuhi tarikh yang telah dicadangkan oleh KPM. Okey?